Imam Al-Busiri rahimahullah, beliau pernah menceritakan tentang sebab kenapa beliau menulis qasidah burdah ini. Kata beliau, "Kuntu qad nazamtu qasaida fi madhi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Aku telah menulis satu nazam, yakni untaian syair yang terkandung di dalamnya pujian kepada Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan disebut sini, "Minha maka nakhtirahuhu alayya sahibu Zainuddin Ya'qub ibn Zubair." Dan ini antara yang diberikan ikhtirah. Maksudnya ada seorang pernah memberikan pandangan kepada Imam Al-Busiri untuk beliau mengarang satu qasidah, satu untaian syair ataupun baik-baik syair yang memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa? Sahabat beliau, yaitu Zainuddin Ya'qub bin Zubair. Kemudian kata beliau, "Summa tafaqa ba'da zalika an asabani falijun abfala nisfi." Sehingga kemudian setelah itu betulan takdirkan Allah beliau terkena dengan penyakit falij. Falij maksudnya terkena dengan penyakit lumpuh. Abfala nisfi, setengah badan beliau lumpuh, tidak boleh bergerak. "Fafakartu fi amali qasidati hadhihi al-burdati, fi amali qasidati hadhihi al-burda, fa'amiltuha." Kemudian aku terfikir untuk aku menulis qasidahku ini, iaitu burdah ini, dan aku melakukannya. "Fastashfa'tu biha ila Allahi fi an yu'afiyan." Dan aku memohon syafaat daripada Allah Subhanahu wa taala, berkat kalau mengarang itu diberikan perhatian ataupun dilihat oleh Allah ataupun diberi pandangan oleh Allah, maka agar disembuhkan aku dengan sakitku. "Wa karartu insyadaha." Dan aku setelah menulis syair ini, lalu aku mengulang-ulang membacanya. "Wa bakaitu." Dan aku menangis. "Wa da'autu." Dan aku berdoa. "Wa tawassaltu." Dan aku bertawassul. "Wa nimtu." Dan aku tertidur. "Faraaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam." Dan aku bermimpi bertemu dengan Sayyidina Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Famasaha ala wajhi biyadihi al-mubarakah." Maka dilihat dalam mimpi tersebut, kata Imam Al-Busiri, Rasulullah menyapu wajahku dengan tangan baginda Nabi yang mulia. "Wa alqa alayya burdatan." Dan Nabi melemparkan kepadaku ataupun Nabi menghamparkan kepadaku dengan burdahnya. "Fantabahtu." Dan aku terjaga daripada tidur. "Wa wajadtu fi nahdatin." Dan aku dalam keadaan yang sangat kuat, kata beliau. Dan "Faqumtu wa kharajtu min baiti." Aku boleh bangun. Sebaik sahaja bangkit daripada tidur subuh, aku boleh bangun dan aku keluar daripada rumah. "Walam akun a'lamtu bidzalika ahadan." Saya tak bagi tahu kat siapa pun bahawa aku telah menyiapkan burdah yang telah aku siapkan dalam satu malam 160 bait yang sangat ajaib. Nah, sehingga Al-Imam Az-Zarkashi mengatakan, kalaulah seseorang tadi mengetahui apa yang ada pada burdah, maka akan ditulis di kedua matanya dengan tinta emas tulisan burdah tersebut satu persatu. Tulis di dayinya tulisan burdah tersebut. Itu tahniah pada yang menghafal burdah Al-Imam Al-Busiri. Karena berada burdah dalam hati itu bermakna insyaAllah orang ini diselamatkan daripada api neraka Allah SWT. Kemudian kata beliau, aku tak beritahu kat siapa pun. "Falaqiyani ba'dul fuqara." Kemudian ada satu seorang di kalangan fuqara, iaitu wali atau sufi, bertemu dengan beliau di tengah jalan. "Faqala li." Lalu fuqara tadi, fakir tadi, menyebut fakir ni istilah kepada sufi. Beliau ni menyebut kepada Imam Busiri, "Uridu an tu'tiyani al-qasidata allati madahta biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Boleh tak kamu bagi kepada saya salinan apa ni, burdah, qasaid, qasidah yang kau tulis memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Faqultu ayyuha ayyaha." Kata Imam Busiri, ditanya macam pelik, qasidah mana satu ni? Kata dia, "Allati ansha'taha fi maradi," yang kamu tulis ketika kamu sakit. "Fadhakara awwalaha," dan disebutkan
Qasidah yang kamu baca, amin tazakkuriji ranim bizi salami mazajta dam anjara min muqlatin bidami. Mana ada orang tahu lagi? Beliau tulis malam tu dan kemudian bangkit daripada tidur, beliau boleh berjalan. Tak ada siapa pun tahu lagi. Zaman tu bukan jenis post dalam Facebook. Ha, ni tak. Tapi bangkit pagi tu tengok ada seorang fakir, wali Allah Ta'ala, sufi, jumpa dengan beliau, minta dibacakan balik dan diberi salinan kepada beliau. Kata yang mana satu? Lalu dibaca permulaan baik tadi. Siapa lagi yang tahu? Nah, terkejut Al-Imam Al-Busiri. Faqala wallahi laqad sami'tu hal bariha. Kata lelaki tersebut, demi Allah, semalam saya mendengar, wahia tunshadu baina yaday Rasulillah. Qasidah tadi dibaca di depan Nabi sallallahu alaihi wasallam, faraitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatamayal. Dan saya melihat dalam mimpi tersebut, kata fakir tadi, Rasulullah yatamayal. Maksud ketika baca burdah, waktu sunat, waktu baca burdah, kita bergerakkan badan begini. Kenapa? Karena dilihat Rasulullah melakukan demikian ketika dibacakan burdah. Dan kerah, tak kena gerak. Yatamayal, hatta Rasulullah yatamayal. Tamayal maksudnya seperti gerakan pokok yang ditiup angin. Ya? Kemudian, wa'ajabtuhu, dan aku ta'ajub. Wa alqa ala man anshadaha burdatan, dan kemudian Nabi SAW melemparkan burdah kepada yang mengucapkan syair itu tadi. Fa'ataituhu iyyaha wa dhakara al-faqir dhalik. Jadi kemudian dikata, disebutkan al-faqir tadi, iaitu sufi tadi, sebutkan tentang qadri, wa sya'al manamu ila an ittasala bis-sahibi baha'iddin. Fabu'isa ilayya wa aqadaha wa halafa an la yasma'aha illa qa'iman. Dan apa ni, sampai berita tadi kepada Bahauddin, ataupun tadilah sahib beliau tadi Zainuddin, dan gelaran dia yang lain juga Bahauddin, maka sampai kepada beliau dan beliau terus bu'isa ilayya, dihantar utusan untuk bawa saya kepada beliau, dan beliau bersumpah tidak akan mendengar burdah itu melainkan dalam keadaan berdiri. Jadi Syekh Bahauddin dengar saja burdah, dia berdiri daripada awal sampai habis. Ya. Hafian, dalam keadaan hafi. Hafi maksudnya apa ni? Hafir ra's, maksudnya dibuka rambutnya. Kepala di tak pakai kopiah. Buka macam ni. Buka, dia baca. Maksudnya sambil baca tu pegang macam ni. Maksudnya ni hafian ni, ni istilah seolah macam menghormati dan memuliakan. Seperti orang hafi juga dia masuk, dia macam orang pergi umrah, dibuang tidak pakai kopiah, karena menunjukkan tadarruk fakir kita kepada Allah. Waktu tak pakai kopiah kalau pergi umrah, kita pakai ihram tu. Jadi keadaan dia macam tu, dibuka kopiah, tidak pakai kopiah. Waktu kadang kita tengok ada sebahagian masyayikh yang tak pakai kopiah dan dia pakai baju macam tu. Apa tak dah, kamu masyayikh ke? Ha? Yang tak pakai kopiah, contohnya, contoh daripada maghrib, nah, daripada maghribi, ramai di kalangan mereka yang macam tu. Kemungkinan dengan makna tersebut, hafian raksah, maksudnya tadarruk, apa ni, dengan keadaan tawaduk, jadi tidak menutup kepala mereka. Dan maksyufar raksi itu, wa kana yuhibbu sama'aha huwa wa ahlu baitih, dan beliau sangat suka untuk didengar, didengarkan bacaan burdah tadi bersama beliau dan ahli keluarga beliau. Suma innahu ba'da dhalika adraka Sa'daddin al-Faruqi al-Muwaqqi' ramdun ashrafa minhu 'ala al-'ama. Dan apa ni, kemudian selepas itu Sa'duddin al-Faruqi berlaku kepada dia ramat, mata dia berlaku katarak yang hampir menyebabkan dia buta. Ha, fara'a fil manami qailan yaqul, kemudian apa ni, dia dengar satu suara dalam mimpinya menyebut, izhab ila sahib wa khudhil burdah, pergi kamu kepada sahib fulan ini, ambil burdah. Al-Imam Al-Busiri, waja'alha ala ainaik, ambil burdah tadi letak di mata, bukan baca, ambil letak di mata saja. Nah, fatu'afi biiznillahi azza wa jalla, lega dia setelah hanya letak burdah di mata saja, lega insyaAllah. Tamam. Dan kemudian fa'ata ila sahib wa dhakara manamah, dan dia datang kepada sahib. Ini sahib mana? Sahibul burdah. Ini Al-Imam Al-Busiri. Lalu disebutkan mimpi tadi, faqala ma'arifu indi min asarin Nabi SAW burdatan.
Ah, minta maaf. Sahib tadi di sini dengan maksud tu tadi Bahauddin. Ah, tadi ini. Dia pergi ke Bahauddin, lalu dia pun kata, dia kata saya tak ada pula di sisi saya. Dia kata sebab disuruh letak burdah. Dia faham burdah tu kain burdah. Dia kata ambil burdah letak di mata kamu. InsyaAllah lega. Dalam mimpi tu sebut. Dia pun bangkit tidur, jaga, terus pergi ke rumah Bahauddin. Lalu dia pun maklum kepada Bahauddin, kata dalam mimpi tersebut suruh saya datang kepada kamu dan ambil burdah letak dekat mata. Kata Bahauddin, saya tak tahu pula ada burdah saya yang boleh letak dekat mata boleh lega, dia kata. Melainkan kata dia, kemungkinan la'allal murada qasidatul burdah. Kemungkinan murad di sini adalah qasidah burdah allati lil busiri, yang dikarang oleh Imam Al-Busiri. Ya Yaqut, ya Yaqut, maksudnya Yaqut Al-Arsh. Qutul Arsh adalah seorang daripada anak murid kepada Al-Imam Abu Abbas Mursi, juga sahabat kepada Al-Imam Busiri. Yaqutul Arsh dipanggil Yaqutul Arsh, dan dia boleh muazzin zaman Sayyidina Al-Imam Al-Busiri, dan katanya azan beliau didengar sampai ke Arsh. Sebab tu dipanggil Yaqutul Arsh. Sayyidina Yaqut Qutul Arsh ni orangnya kulit hitam. Nah, orangnya kulit hitam, makamnya di Iskandariah, dekat dengan makam guru beliau Imam Abu Hasan, Imam Abu Musa, Abu Al-Abbas Al-Mursi, dan dekat dengan makam Imam Busiri. Dekat dengan makam Imam Busiri juga. Tapi dia ada masjid satu lagi dipanggil Masjid Yaqutul Arsh. Dan Imam Yaqut ni katanya waktu ketika mana dia hamba, asalnya hamba, kemudian dia dibawa dalam perjalanan dalam kapal. Waktu ketika di tengah perjalanan daripada luar nak masuk ke Iskandariah, di tengah-tengah laut tadi berlaku orang panggil apa, ombak besar. Jadi ribut, hampir menenggelamkan kapal. Dan akhirnya nahoda kapal tadi kata, kalaulah kami diselamatkan daripada bencana ini, saya akan hadiahkan yakut ini yang hitam ni kepada Sayyidina Abu Abbas Mursi. Alhamdulillah lega. Lepas tu berhenti ribut, sebab dia tawasul macam tu. Terus berhenti ribut. Sampai di Iskandariah, beliau pun kata, saya nak tukar nazar tu. Dia kata bagi hak lebih elok lagi. Jadi bagi hamba yang putih, yang segak, dibagi kepada Imam Abu Abbas Mursi untuk khidmat kepada Sidi Abu Abbas Mursi. Sidi Abu Abbas Mursi anak murid kepada Sidi Abu Hasan Syadzili, pengasas kepada tariqah Syadziliyah, Qutbul Wujud. Dan Imam Abu Abbas bila sampai saja lelaki tadi kepada beliau, lalu lelaki tadi kata, wahai Sidi Abil Abbas, wahai Sidi Abul Abbas, saya bernazar ketika kami di tengah laut berlaku ribut besar, dan saya bernazar untuk berikan kepada kamu hadiah dengan seorang hamba. Jadi ini hadiahnya, dibagi dengan budak lelaki tadi. Lalu kata Sidi Abu Abbas, dak, saya nak kamu bagi yang kamu nazar atas kapal dulu. Kamu kan nazar yang hitam, bukan yang aromah. Macam mana duduk tengah kapal Imam Abu Abbas duduk kat tepi laut ni boleh tahu? Jadi dia kata, saya nak yang hitam dulu. Yang hitam tu dah dijual lah. Sana Yaqutul Arsh dah dijual dah waktu tu. Lalu akhirnya dia kata, beli balik dan saya nak yang tu. Lalu dibeli dengan harga yang mahal, dan diberikan hadiah semula kepada Imam Abu Abbas Mursi, dan beliau menjadi murid dan menjadi khalifah kepada Al-Imam Abu Abbas Mursi setelahnya. Dan Yaqutul Arsh ni orang yang faham bahasa buku. Dia muazzin. Satu hari dia duduk dalam halaqah zikirnya, datang seekor burung mai duduk atas bahu dia. Kemudian burung tadi kata duk bisik dekat telinga dia. Terus dia angguk-angguk, dia angkat punggung dia dan bangun, terus naik kenderaan pergi ke Kaherah. Tu Iskandariah ke Kaherah zaman dulu bukannya dekat. Kalau lah pun kita nak pergi 3 jam, maksudnya perjalanan dia hampir 200 ke 300 kilometer. Kalau kata nak naik kenderaan dulu, naik kuda, naik keledai, silap 4-5 hari baru sampai. Sampai saja di Kaherah, dia terus ke masjid Sayyidina Amr bin Al-As, dan dia naik atas tempat muazzin mezanah, tempat azan tu. Dia naik dan kemudian dia suruh panggil, bukan dia suruh panggil, dia panggil dulu dengan muazzin. Sebab zaman dulu di Mesir dan negara-negara Islam dulu, muazzin ada banyak kerana tak ada mic zaman dulu. Muazzin zaman dulu mereka akan dilantik ada 4 orang lebih kurang, sebagian tempat 8 orang kalau masjid tadi besar. Dan setiap orang akan azan di setiap penjuru. Kalau masjid mereka 4 segi, muazzin yang pertama akan naik di sini, yang kedua naik di hujung, ketiga, keempat. Lepas tu mereka dulu menara azan banyak. Tujuan dia untuk
bagi muazzin tadi naik atas menara azan, kemudian akan azan pada setiap penjuru. Jadi 4 orang muazzin. Dan di azhar, kata para ulama, ada sedikit perkara yang ajaib. Muazzinnya mesti buta, tak boleh jelek. Muazzin mesti kena buta. Sebab kalau naik atas mi'zanah, dia boleh tengok habis semua rumah-rumah orang. Jadi takut termasuk mata mereka dalam pandangan rumah orang, maka dilantik muazzin mesti buta. Asim mesti buta. Bukan Asim mesti buta, tak? Apa ni muazzin tu buta. Itu dia panggil jumlah istiqnah. Nah. Hebat nak kata kau orang juga pandai. Baik. Kemudian bila dia panggil 4 orang tu, lalu dia pun tanya, siapa di kalangan kamu yang ada buat zalim kepada burung yang duduk di salah satu daripada tempat azan ni, di antara menara azan ni? Lalu ada seorang mengaku, dia kata, sebab ada burung bagi tahu dekat saya, kata salah seorang daripada kamu telah ambil telur dia dengan zalim, maksudnya dia ambil tu, tak minta izin kot. Ni jenis ambil telur burung, ambil telur ayam hutan kan, beda nak dapat sipek kan. Jadi ambil tak minta izin. Jadi dia kata minta untuk tidak lakukan lagi demikian. Jadi lepas tu balik terus dia ke Iskandaria, hanya sekadar mata-mata untuk mengadili burung tadi saja, untuk bagi keadilan pada burung tersebut. Lalu dia pun balik. Ini Sayyidina Yaqutul Arsh. Jadi kata dalam cerita ni, iftah sunduq as-sunduq alladhi fihi al-athar. Lalu disuruh kepada Sayyidina Yaqutul Arsh, wahai Yaqut, bukalah bekas ataupun kotak yang dalamnya ada asar ataupun ada burdah Al-Imam Al-Busiri. Wa akhrij al-qasidah allati lil-Busiri. Keluarkan qasidah milik Imam Busiri. Wa'ti biha, dan bawa datang ke sini. Fa'ata biha, dibawa. Fa'akadaha Sa'duddin wa wada'aha ala aynaih fa'ufiya. Tamam. Lalu dikeluarkan, diletakkan di matanya buku tu je, diletakkan di matanya, fa'ufiya, dan sembuh beliau seketika tu juga. Bukti kata sembuh seketika tu juga sebab digunakan fa'ufiya, lega pada ketika tu juga. Wa min samma summiyat al-burdah, wallahu a'lam. Kemudian dinamakan burdah kerana disebut dalam mimpi tadi, tolong ambil burdah. Asalnya kitab ni kata Imam Busiri dinamakan dengan Bur'ah, al-Bur'ah. Kemudian bila disebut dalam mimpi sebagai burdah, maka dinamakan burdah. Karena Imam Busiri juga mengambil pancaran nur kitab beliau ini daripada qasidah Banat Su'ad karangan Sayyidina Ka' bin apa ni, kena Sayyidina Hassan bin Sabit. Nah, Sayyidina Hassan bin Sabit sahabat Nabi mengucapkan Banat Su'ad di depan Rasulullah sebagai pujian kepada Nabi, lalu Nabi melemparkan burdah Nabi dalam mimpi, dalam apa ni, dalam waktu dalam Masjid Nabawi. Kena Sayyidina Hassan bin Sabit membacakan Banat Su'ad. Sana Sa'ad Hassan ke kena Ka'ab? Apa ni, sekejap. Banat Su'ad. Dalam tu ada Banat Su'ad dalam tu. Apa ni, Asim tengok tak? Siapa kalang Banat Su'ad? Tengok belakang, tengok apa ni, Faris tu. Ka'ab bin Zuhair. Bukan Hassan bin Sabit, sana Ka'ab bin Zuhair. Ka'ab bin Zuhair mengarang Banat Su'ad, dan Imam Al-Busiri katanya mengambil pancaran daripada Banat Su'ad. Banat Su'ad tu dikira burdah sebenarnya. Burdah aslinya Banat Su'ad. Imam Al-Busiri namanya Bur'ah. Tapi sebabkan kerana mimpi para awliya, semua mimpi nampak disebut juga kitab Imam Al-Busiri ni sebagai burdah. Dan juga dalam mimpi Imam Al-Busiri, Sayyidina Rasul memakaikan Imam Al-Busiri dengan burdah, maka dinamakan kitab ni dengan burdah. Moga-moga dapat manfaat kita, insyaAllah. Ada satu bait kata ulama, kalau diulang-ulang, ini bait yang ke-9, kalau kita ulang-ulang banyak kali, nah setiap kalau waktu malam sebelum kita tidur, na'am sara taifu man ahwa fa'arraqani wal hubbu ya'taridu al-ladzati bil alami. Bait ni kalau diulang-ulang, kata Imam Al-Bajuri rahimahullahu ta'ala, kalau diulang-ulang, kata dia, anna man karrarahu ba'da salatil isya, selepas solat isya dibaca berulang kali, hatta yaghliba alaihi an-naum, baca selepas solat isya sampai dia mengantuk tidur, fa innahu yara al-mustafa sallallahu alaihi wasallam fi manamihi insyaallah ta'ala, dia akan mimpi jumpa Nabi. Jadi himmah kena aliyah sikitlah, kena kuat.
Jadi selepas maya isyak ulang. Jadi tak sebut maya isyak ni waktu bila, awal waktu ke akhir waktu ke. Dia kalau kata ni mayang sebelum mengantuk tu lah, dia cepat sikit lah. Dia panggil helah-helah. Mayang lewat sikit ke 12 ke 1 habis maya isyak tu baca. Na'am sara taifu man ahwafa arraqani wal hubbu ya'taridu lazzati bil alami. Na'am sara, baca sampai dia mengantuk tidur, insyaAllah mimpi jumpa Rasulullah. Baik yang ke-9. Manakala baik yang ke apa ni, fa inna amarati bisu'i matta'adat. Ini dalam fasal yang kedua, cerita berkenaan dengan tahzir min hawan nafsi. Kalau kita sukar untuk bertaubat, kita ni banyak dosa, tapi taubat lambat, susah. Maka kata Al-Imam Al-Bajuri, dibaca bait yang ke-14, ke-15 dan ke-16. Tamam. Tiga bait ni dibaca, katanya annaman kanat nafsuhu ghalibatan alaihi wamtana'at minat taubah. Kalau nafsu amarah bisunya kuat dan terhalang dia daripada taubat, ajaza an muqalafatin nafs, dan dia tak boleh nak lawan nafsu dia, selalu kalah. Falyaktubil abyati salasata yawmal jumu'ah ba'da al-faragh min salatiha. Tulis tiga bait ni selepas solat Jumaat. Syarat dia mesti selepas solat Jumaat. Selesai solat Jumaat, tulis. Wa yamhuha bima'il wardi. Jadi tulis di atas apa? Tulis atas ni lah, atas piring. Tulis atas piring, guna apa ni, za'faran ke ataupun guna minyak zaitun ke. Tulis tiga bait ini, 14, 15 dan 16. Kemudian dituang dengan ma'ul ward, tuang dengan air bunga, air bunga mawar. Kalau ada air bunga mawar tu, tuang dengan air tadi, wa yashrabha, yashrabuha, dan kemudian minum dia. Fa idza sharibaha istamarra jalisan mustaqbilal qiblah. Dan waktu dia minum tu, terus duduk menghadap kiblat. Tetap menghadap kiblat sambil minum. Hatta yusalli al-asr wal maghrib. Sampai sembahyang maghrib, solat asar sampai maghrib. Duduk itu. Oh ya, ni memang taubat semua ni. Ha. Wa yadhkurullaha ta'ala, dan berzikir. Sambil selepas minum tu menghadap kiblat, tunggu sampai solat asar sampai solat maghrib. Yang keluar pada masjid, wirid zikir. Yukarriru hadhihi al-abyati fi ba'd al-awqati aidan. Dan kadang-kadang bila wirid Allah, Allah, la ilaha illallah ka astaghfirullah ka. Kemudian ulang tiga bait ni kadikala. Fa innahu la yufariqu hadha al-majlisa illa wa qad ta'addabat nafsuhu wa hasuna haluha insyaallah ta'ala. Dia tak akan keluar daripada majlis, dia tak akan bangkit daripada itu, melainkan nafsunya akan tunduk kepada dia pada waktu itu. Dan dia akan taubat, dan dia tidak akan mengulangi lagi masalah ataupun dosa yang dia lakukan. Yuwaffiquhu Allahu lit-taubah, dan Allah akan bagi kepadanya taubat nasuha. InsyaAllah esok kalau ada panjang umur, malam esok tak tahu lagi di mana, jadi kita akan baca pula faedah yang seterusnya bagi bait Al-Imam Al-Busiri radhiyallahu ta'ala anhu, seperti yang disebut oleh para ulama. Semoga Allah Ta'ala berkati ahli keluarga dan juga seluruh apa ni, sahibul bait, Pak Tam, Pak Tam Saleh, Pak Cik, dan juga seluruh ahli keluarga, Mak Cik, Mak Tam, ahli keluarga beliau, dan seluruh yang hadir pada malam ni yang bersama-sama. Semoga Allah Ta'ala berkati kita semua, berkat junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.